Okay, so sekarang kita berada dekat part macam mana kita nak differentiate trigonometric equation. Okay, so kalau saya ada differentiate sign, okay, ni dah hafal lah. Differentiate sign saya akan dapat cos, positive cos. Differentiate cos, okay, bila depan dia adalah C, mesti negatif. Okay, so differentiate cos mesti letak negatif sebab depan dia C. Okay, kemudian differentiate cos sebenarnya dapat sin. Okay, differentiate sign dapat cos, differentiate cos dapat sin, tetapi sebab dia C kat depan, so kita kena letak negatif. So jadi negative sign. Okay, kemudian differentiate tangent. Differentiate tangent dia akan jadi secant squared. So 3 part ni kena hafal. Okay, 3 yang paling penting kena hafal. Okay, so kemudian kalau kita ada penambahan lagi 3, okay, so ni pun hafal juga. Actually tak hafal pun tak apa sebab dia boleh buat modifikasi, tetapi kalau kita malas kita hafal je lah. Okay, so differentiate secant. So differentiate secant, actually awak tengok sini, differentiate secant je awak kena balik jadi secant tangent. Okay, differentiate secant je jadi secant tangent. Okay, tapi kalau saya nak cosecant, differentiate cosecant, dia sama macam atas ni, cumanya bila depan dia co kena letak negatif. Dan semuanya kena letak co. Sebab tu sini jadi negative cosecant cotangent. Okay, tengok differentiate secant dapat secant tangent. Tapi kalau differentiate cosecant dia jadi negative cosecant cotangent. Dia ikut balik ke atas tapi dia letak C kat depan. Co kat depan. Okay. Kemudian differentiate cot jadi negative cosecant squared. So differentiate tangent tadi secant squared, tapi bila nak cot ada C kat depan kan, so dia letak negatif. Kemudian sini dia letak co kat depan, so jadi negative cosecant squared. Okay, so ini 3 part yang awak kena hafal. Okay, so kalau saya nak differentiate sin U, okay, di mana U tu in terms of X, dia ada variable of X. Jadi apa yang saya kena buat adalah saya apply balik yang ini. Ini yang 6 yang benar yang saya kena hafal, 6 asas yang saya hafal ni. Kalau saya nak differentiate sin U, so dia akan jadi cos U. Okay, kemudian U ni sebenarnya saya kena differentiate dia, so dia jadi du dx. Okay, kalau saya nak cari cos U, differentiate cos U, sama je dia jadi negative sin U, tapi U dekat sini saya kena differentiate dia, so dia jadi darab du dx. Sama juga dengan tangent U, differentiate tangent U adalah secant squared U, kemudian darab dengan U ni kena differentiate, so dia jadi du dx. Differentiate secant U, so dia akan jadi secant tangent, secant U tangent U, kemudian darab differentiate U kat sini, iaitu du dx. Differentiate cosecant U sama je dengan negative cosecant cotangent, kemudian darab differentiate U which is du dx. Differentiate cotangent U sama je negative cosecant squared U, kemudian darab differentiate U which is du dx. Okay, so dia benda yang sama. Okay, tapi kalau saya ada power, so differentiate sin x to the power of n. So saya akan guna power rule dulu, kemudian baru darab dengan sin dekat atas. Maksudnya baru darab dengan differentiate sin tersebut. Okay, contohnya, kalaulah saya ada differentiate sin x to the power of n. Okay, saya nak differentiate ni. So first saya akan bawa n ni pergi depan dulu. Guna power rule dulu kan. So dia jadi n times salin balik yang dalam bracket ni, salin balik, kemudian power dia akan jadi tolak 1. Kemudian darab differentiate sign. So kita akan darab differentiate sign. So differentiate sign dapat apa? Differentiate sign dapat cos x. So jadi cos x. Okay, so sebab itulah nanti di ni akan jadi macam ni lah. N sin x to the power of n minus 1 times cos x. Okay, so sama juga dengan ini, differentiate cos x to the power of n, sama je dia akan jadi n times cos x to the power of n minus 1, kemudian darab dengan differentiate cos tu. Kalau untuk ni differentiate tangent x to the power of n, so sama je buat power rule dulu, so n bawa pergi depan, so jadi n times tangent to the power of n minus 1 times differentiate tangent. So differentiate tangent dari secant squared x. Okay, sebenarnya sini pun sama, differentiate secant x to the power of n, so dia jadi n times secant n minus 1 x, kemudian differentiate secant, so dia jadi secant tangent.
Sini pula differentiate cosecant x to the power of n. So dia jadi n times cosecant to the power of n minus 1. Differentiate cosecant which is negative cosecant cotangent. Okay. Differentiate cotangent sama je. Sini n times cot to the power of n minus 1. So differentiate cot jadi negative cosecant squared. Okay, jadi kita tengok pula bila awak dah hafalkan basic differentiation tersebut, then barulah kita akan jawab soalan yang example 15 ni lah. So, how to differentiate the following expression with respect to x? Okay, so A. Macam mana saya nak differentiate 2 sin x minus 3 cos x? So, kita differentiate satu-satu So, differentiate 2 sin x. So, 2 ni tak ada masalah. Okay, differentiate sin jadi cos, positive cos. Okay. Kemudian minus differentiate 3 cos x. Differentiate negative 3 cos x. So differentiate cos jadi negative sign. So dia jadi negative dapat positive. So 3 sin x. Okay. Kemudian B. Saya nak differentiate 4 cot x tambah 3 secant x. Okay. Differentiate cot jadi negative cosecant squared x. So, ni akan jadi negative 4 cosecant squared x. Tambah differentiate secant. So, dia jadi secant tangent. So, 3 times secant tangent. 3 times secant x tangent x. Okay. Kemudian C. Differentiate 4 sin x minus 5 minus 6 cosecant x. So, differentiate satu-satu differentiate 4 sin x jadi 4 cos x. Differentiate 5 0. So differentiate negative 6 cosecant x. So dia jadi negative cosecant cotangent. So ni plus 6 cosecant x cotangent x. Kemudian D. Differentiate cos 5x plus 4. So ni akan jadi differentiate cos jadi negative sin 5x plus 4. Tetapi dia kena differentiate 5x plus 4 ni which is times 5. So basically ni dia adalah negative 5 sin 5x plus 4. Okay, untuk E ni pula differentiate tangent 1 over 6 pi minus 3x. Okay, so kita hanya tengok yang with respect to x saja. Yang pi dekat sini constant lah jadinya. So dia akan jadi sini dy dx adalah differentiate tangent adalah secant squared. So secant squared 1 over 6 pi minus 3x. Kemudian darab differentiate 1 over 6 pi minus 3x. So ingat dekat sini 1 over 6 pi ni adalah constant. Kita hanya nak tengok with respect to x sahaja. So basically ni adalah 0 minus 3. So ni jadi negative 3. Okay, so dia akan jadi sini negative 3 secant squared pi over 6 minus 3x. Okay, kemudian kita tengok yang F ini. So yang F differentiate secant 1 minus 4x. So dia akan jadi secant tangent. So secant 1 minus 4x tangent 1 minus 4x. Kemudian darab dengan differentiate 1 minus 4x which is negative 4. So basically ini dia adalah negative 4 secant 1 minus 4x tangent 1 minus 4x. Okay, kemudian G. Differentiate cosecant 3x tambah 2i. So dia akan jadi differentiate cosecant adalah negative cosecant cotangent. So negative cosecant 3x tambah 2i cotangent 3x tambah 2i. Kemudian differentiate 3x tambah 2i. So kat sini kita tengok 3x tambah 2i. Kita nak with respect to x. So 2i kat sini adalah constant. Ini adalah constant. So basically dia adalah 3x tambah 2i which is differentiate dia jadi 3 tambah kosong. So di sini times 3. Okay, so dia akan jadi sini adalah negative 3 times cosecant 3x plus 2i cotangent 3x plus 2i. Okay, moving on to the next question, H. Differentiate cotangent 2x. Okay, so depan dia ada C, so means that dia jadi negative cosecant squared. Okay, so for H,
dia adalah negative cosecant squared 2x, kemudian darab dengan differentiate 2x, which is 2. So, dia jadi negative 2 times cosecant squared 2x. So, for I, so untuk I, differentiate sin 2x plus 5 pi. So, differentiate sin jadi cos. So, ini jadi cos 2x plus 5 pi. So, darab differentiate 2x plus 5 pi. So, darab 2. So, ini akan jadi 2 cos 2x plus 5 pi. Okay, kemudian J, differentiate secant squared x. Okay, so ini adalah power rule. So, basically dia adalah sebenarnya macam ni lah, secant x all squared. So, kalau awak buat sini, so bila nak differentiate dia, so guna power rule dulu. So, 2 ni bawa pergi depan, so jadi 2. Salin balik yang dalam bracket. Power dia jadi 1. Kemudian darab differentiate secant. So, jadi secant tangent. Okay, so basically ni adalah 2 secant squared x tangent x. Kemudian untuk K, saya nak differentiate cos squared x. Nak differentiate cos squared x, so basically ni dia adalah cos x all squared. So, bila saya nak differentiate dia, saya akan guna power rule dulu. So, 2 bawa pergi depan. Salin balik yang dalam bracket. Power dia jadi 1. Kemudian differentiate cos jadi negative sin x. So, basically ni dia adalah negative 2 cos x sin x. Okay. Kemudian untuk L, saya nak cosecant x all cube. So, ni basically ni adalah cosecant x cube. So, ini pun macam tadi juga guna power rule. So, 3 bawa di depan, salin balik bracket. Kemudian power dia jadi 2. Differentiate cosecant adalah negative cosecant cotangent. Okay, so ni akan jadi sebenarnya simplified negative 3 cosecant cube x cotangent x. Kemudian untuk M, saya nak differentiate cot squared x. So basically ni adalah cot x all squared. Okay, so ni pun power rule. So bawa 2 pergi depan. So differentiate cot dapat negative cosecant squared x. So basically ni adalah negative 2 cot x cosecant squared x.